Malaysia pada 1 Oktober mencatatkan sebanyak 11,889 kes positif baharu COVID-19, kata Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah. Beliau kata ia menjadikan jumlah kes positif COVID-19 direkodkan di Malaysia setakat ini sebanyak 2,257,584 kes. Katanya Sarawak masih lagi mencatatkan bilangan kes harian tertinggi sebanyak 2,413 kes, disusuli Selangor dengan 1,568 kes positif baru dan Johor dengan 1,217 kes.